boleh pakai chainsaw. Tarik. Meee! Potong tangan you. Ay, boleh tau. Make sure you all tak gigit kuku lagi. Dengar tak? Kotor kuku tu. Kuman banyak. Show me your finger. Show me your finger. Tengok, bersepah-sepah kuku ni. You gigit ni. Potong terus. Show me your finger. Show me your finger. Show to me. Gigit eh. Gigit lah kepala. Tengok. Sekali jangan gigit kuku. Dengar tak? Awak tu princess apa-apa? Awak tu boy apa-apa? Dengar tak? Sebuat. Boy apa-apa. Canggih kuku, dengar tak? Tidak apa-apa ambil hammer ketuk tangan ini. Bapa boleh buat tu. Ha, tapi nak kena sediakan 3 dulang nyamuk. Nyamuk utara. Ha. 2 dulang lidah buaya darat. Tak nak ni. 2 dulang paku sepi. Dengar tak? Bapak sayang cantik, bapak sayang Aziz, ya? Bapak sayang semua sekali, dengar tak? Ingatlah, ingat soalan. Ambil tisu tu, adik.